soalan-soalan you guys terus jawab je. Nanti flip je. Soalan pertama berbunyi. Geng. Okay, pernah tak you guys gaduh dengan ref? Pernah. Tak pernah. Okay, tak pernah. Okay, next. Kalah game sebab mistake you. Pernah tak? Pernah. Okay, pernah. Dua-dua pernah. Tak payahlah buat belakang ni. Bagi pernah. Okay. Alright, okay. Pernah tak Waida or An mengidolakan opener yang korang tengah game masa tu? Pernah. Saya tak hanya pernah dia idolakan diri sendiri. Saya hanya mengidolakan diri sendiri. Okey. Okey. Bagus lah dia ni kan? Oh, dia punya computer level tak, tak, bagus. So, okay, next one. Kita pergi. Kemenangan berpunca daripada you. Kalau you tak ada, team tu macam tak power lah. Kira macam you bangga lah. Kalau tak ada you, team tu kalah. Asal pandang saya je. Saya tak ada sekali. Okay. Maybe. Pernah? Pernah. Okay. Tengah-tengah lah. Tak boleh lah. Tak boleh. Okay, tak main tengah-tengah. Pernah ke tak pernah? Tak. I don't think myself like that. Okay. Sebab ni okey okey. Okey, next one kita kata pernah tak start gaduh dekat dalam court? Dengan siapa tu? Dengan opponent ke? Dengan opponent. Dengan kalau you tak suka orang tu kan. You tiba-tiba macam you pijak kaki dia. Pernah syak. Ada agak dah ni mesti pernah. Tak tengok. Pernah. Tengok ni. Dia banyak guna tak pernah. Dia banyak pernah. Ayah macam kalau riak-riak punya soalan tu, ayah tak pernah. Okey, okey. Nak tanya lah lagi. Okey. Mesti pernah jugalah diorang ni kan. Pernah tak gaduh besar dengan teammate? Lepas tu macam tak nak bagi pas bola kat diorang? Tak pernah. Ha? Tak pernah. Tak pernah, okey. Nak teka tak? Ha? Nak teka? Mesti pernah. Of course lah, tak pernah. Okay, right. Okay, next one. Korang macam feeling power sebab korang rasa macam nak tunjuk power lah sebab crush ada dekat luar tengah tengok korang main. Pernah? Tak pernah. Pernah? Pernah? Cik, tak siapa crush? Tak nak. Oh, ini kita kasar sikit lah. Pernah tak rampas boyfriend teammate? Oh, ingat kan? Dengar dia cakap pernah tadi. Aduh, pecah perut. Okay, guys, siapa nak tengok Wahida dengan An beraksi, jangan lupa saksikan NSL di Astro Arena.